Okey, nama saya Cikgu Syahrul bin Hashim. Saya mengajar di SK Sri Saujana, Bandar Baru, Sri Petaling. Mata pelajaran yang saya ajar ialah hari ini ialah mata pelajaran sejarah tahun 5. Topik yang saya ajar ialah tentang etika dalam menyanyikan lagu negaraku. Topik yang saya pilih ini ialah kerana saya lihat kebanyakan murid-murid tidak tahu lagi apa itu etika dalam menyanyikan lagu negaraku. Okey, baik. Sila duduk. Okey, baiklah murid-murid. Kenapa kita perlu berdiri semasa menyanyikan lagu negaraku? Siapa boleh bagi tahu? Karina. Kita perlu menghormati lagu negaraku. Okey, betul. Terima kasih. Sebenarnya, saya ni bukan saja nak pasang lagu ni, tapi saya nak tengok bagaimanakah reaksi kamu semua. Apabila secara spontan saya pasang lagu ni, adakah kamu ni bersedia ataupun buat tak tahu je? Tapi syabas untuk kamu semua kerana bila saja lagu negaraku dimainkan, kamu secara spontan boleh bangun. Cuma ada beberapa perkara yang kamu tak buat. Contohnya berdiri dengan tegak semasa menyanyikan lagu negaraku. Boleh tak tunjukkan pada cikgu bagaimana cara kalau kita nak menyanyi lagu negaraku? Boleh tak datang ke sini? Siapa nak datang? Okey, Syaman. Cara yang betul untuk menyanyi lagu negaraku. Berdiri dengan tegak, tangan di sisi, kaki dirapatkan dan menyanyi dengan penuh semangat. Okey, terima kasih Syaman. Baik-baik, sebenarnya apa yang cikgu nak ajar hari ini ialah tentang etika dalam menyanyikan lagu negaraku. Okey, baiklah murid-murid. Hari ini cikgu ada tugasan. Tengok buku teks muka surat 130 tentang etika dalam menyanyikan lagu negaraku. Okey, dalam muka surat tu tersebut dinyatakan tentang bagaimanakah etika yang perlu kamu patuhi semasa menyanyikan lagu negaraku. Ada? Okey. OKU iaitu orang kurang upaya. Apabila mereka menyanyikan lagu negaraku, tangannya perlu diletakkan di atas. Manakala yang datang lewat semasa lagu negaraku dimainkan, perlulah berhenti dan meletakkan beg di sisi. Baiklah murid-murid, kita nak buat pembentangan. Saya nak seorang daripada ahli kumpulan, ketua kumpulan akan datang ke depan mencatat maklumat yang cikgu telah tampalkan. Hari ini kita nak bermain dalam permainan station. Setiap kumpulan akan hantar wakil dan mencatat maklumat yang telah cikgu tampalkan di tepi tingkap sana. Baik, setiap kumpulan boleh datang sekarang. Setiap satu, kumpulan satu, kumpulan dua, kumpulan tiga. Kamu perlu catat apakah maklumat yang terdapat pada station tersebut. Okey, boleh bergerak sekarang.
Cikgu akan edarkan kertas sebak. Okey. Kamu perlu salin balik dan catatkan dalam. Masukkan dalam kertas sebak ni dan buat pembentangan. Pulang satu, tolong keluar untuk buat pembentangan. Okey, diharapkan kumpulan lain akan catat maklumat bila kumpulan satu membuat pembentangan. Cikgu dah edarkan kertas ni kepada semua murid. Kumpulan lain tolong catat dan tampak dalam buku tulis. Okey, saya sah, boleh bentang. Saya mendapat maklumat ini dari stesen 4. Inilah salah satu contoh etika menyanyikan lagu negaraku. Bagi yang datang lewat semasa perhimpunan mingguan sekolah, mereka hendaklah meletakkan beg di sisi kaki dan berdiri dengan tegak. Terima kasih. Okey, terima kasih. Semua kumpulan dah dapat tak? Dah dapat catat tak? Tak. Okey, terima kasih saya sah. Seterusnya, kumpulan 3. Okey, silakan Nik Puteri. Salah satu etika menyanyikan lagu negaraku adalah bagi orang kurang upaya yang berkerusi roda, kepala mesti tegak, mata memandang bendera, kedua-dua tangan di atas peha dan kaki dirapatkan. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih Nik Puteri. Baiklah murid-murid, dah dapat semua maklumat tentang etika dalam menyanyikan lagu negaraku? Apa kata kita menyanyikan sekali lagi? Lagu negaraku, cikgu nak kamu menyanyikan dengan penuh semangat. Terima kasih. Baiklah murid-murid, dah dengar semua, dah dapat catat isi-isi penting yang kawan kamu bentangkan. Okey, semua dah dapat kertas lembaran kerja yang cikgu bagi kan? Okey, kertas lembaran cikgu yang cikgu bagi ni, kamu isikan penuh, isikan maklumatnya dan tampak dalam buku tulis. Okey, sekian saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Objektif PDP pada hari ini tercapai kerana apa pengamatan yang saya lihat ialah apabila lagu negaraku dimainkan pada kali pertama, murid tidak begitu bersedia. Tetapi apabila penerangan dan juga sesi pembentangan dibuat oleh murid dan akhir sekali apabila lagu negaraku dimainkan, murid begitu bersemangat dan menyanyikan lagu negaraku dengan penuh etika.